kalau nak beli biji just ni beli ambil lah. Jadi apa? Hmm? Sini punya? SO. Kan dua tapi sama. SO sekilo berapa? 27. Oh, 2 biji. 12 biji. 2 biji. 12 biji. Ni SO. Ni lagi satu. Ni tu sini tahu. Dekat 4 kilo lah. 107. Berapa? 107. Ambil lagi 2 lagi 2 lah. Lagi 2 lah. Bagus punya. Cun-cun punya. Sekali ya. Lah ini 7.5 204. Ah okey. Mau packing tak? Ah packing. Packing. Bos. Curi ba. Ah di kongsi. Ba kongsi. Ah.
sama satu. Iya. Satu kilo 9104. Ini bekas lain boleh? Ini 88. Bekas lain boleh? Lain lah, asing kan? Ah, asing. Oh, cuci lagi lho. Mami. Cantik warna tu. Kuning. Thank you.